32. Sepuluh, 9, 8, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. 2, 1. Itu lagi ya. Lagi ya. Bagian itu ya. Allah kita jumpa lagi. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Ya. Main-mainnya. Manungnya. Main lagi. 7 sebelah. Oh. Lagi ya. Comel malam lagi. Oke. Jumpa lagi bang. Terima kasih. Jangan malu-malu. Terima kasih. Oke. Terima kasih. Kalau ada rezeki kita jumpa lagi nanti. Datang datang. InsyaAllah ya. Assalamualaikum. Oke, nak malu. Mana ada makan je lah. Mama ya. Wasahlan. Pohon angsana menghias taman, daun berguguran di sapa bayu. Selamat datang kami ucapkan, pemula bicara menumpang lalu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim, Pengarah Institut Kemahiran Bela Negara Chembong. Yang berusaha Encik Abdul Hamid bin Haji Muhammad Yasin, Ketua Cawangan Pengurusan Pelajar. Yang berusaha Tuan Haji Nurul Huda bin Abdul Rahman, Ketua Unit Bina Insan. Yang berusaha Bapak Soeharto, Pembantu Direktur 3. Yang berusaha Bapak Rufi M. Simorangkir, Kepala Unit Pelaksana Teknis Bahasa Inggeris selaku Kerjasama Bidang Luar Negeri Indonesia-Malaysia. Yang berusaha Bapak Meme Shani, Dosen Teknik Informatika. Yang berusaha Ibu Lucy Andriani, Dosen Bahasa Inggeris. Para mahasiswa-mahasiswi Politeknik TEDC Bandung, Indonesia. Para kaki tangan dan para pelajar IKPN Chembong yang dikasihi. Di acara yang permai ini, marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan izin serta rahmatnya, kita diberikan kelapangan waktu untuk bersama-sama berkumpul di Dewan ini untuk menyambut kedatangan delegasi daripada Politeknik TEDC Bandung, Indonesia. Selamat datang sekali lagi kami ucapkan. Orang Jawa pedagang ke kota, singgah di Aceh membeli gamat. Tangan dirafak, restu dipinta, doa diamin, moga selamat. Majlis yang cukup berarti ini kita mulai dengan munajat doa, memohon restu dari Yang Maha Esa. Majlis dengan ini menjemput Cik Suhaimi untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Majlis mengucapkan terima kasih kepada saudara Suhaimi atas pimpinan doa sebentar tadi. Tanpa membuang waktu, dengan ini acara mengundang yang berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim, Pengarah Institut Kemahiran Budaya Negara Chembung untuk menyampaikan ucapan halu-haluan dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada saudari pengacara majlis yang saya hormati, Bapak Soeharto, Bapak Rudi, Bapak dan para dosen bersama-sama daripada Politeknik Kediri Bandung, dan kepada Cik Abdul Hamid Yasin, Ketua Cawangan Pusat Pelajar IKBN Chembung, dan Tuan Haji Nurul Huda, Ketua Unit Bilik Ihsan Pegawai-pegawai IKBN Chembung, dan juga para majlis pelajar yang sama-sama berada di malam yang berbahagia ini di Dewan Perdana IKBN Chembung. Sekali lagi saya ingin merakamkan ucapan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak rombongan daripada Politeknik Kediri Bandung atas kunjungan ke IKBN Chembung, yang mana seperti mana yang telah pun kita sedia maklum di awal pertemuan kita pada malam semalam, yang di antara lain objektifnya adalah untuk menjalinkan kerjasama di antara pihak pelajar-pelajar dan juga para dosen daripada Politeknik Kediri Bandung bersama-sama dengan para pegawai dan juga pelajar-pelajar daripada IKBN Chembung, dan dengan diharapkan dengan kerjasama ini kita dapat meluaskan kita punya pandangan dan juga menambahkan pengetahuan di antara dua negara, yang khususnya seperti mana kita sedia maklum adalah negara serumpun, yang mana akan datang saya harapkan perjalanan kerjasama ini dapat kita teruskan lagi, dan seperti mana yang telah kita maklumkan sebelum ini, mungkin kita akan adakan kerjasama yang lebih terarah kepada kerjasama persefahaman dalam bentuk menandatangani persefahaman ataupun MOU di antara kedua belah pihak. InsyaAllah perkara tersebut boleh dilakukan atas persetujuan pihak pengurusan tertinggi Kementerian Belia dan Sukan. Dan pada masa-masa yang akan datang, kita boleh panjangkan lagi. Kalau saya minta maaf kepada pihak rombongan daripada Politeknik Kediri Bandung, kerana seharusnya, sewajarnya pada pihak majlis yang seumpama ini, kita sepatutnya dapat juga menyelitkan program pertukaran bukan hanya dari segi latihan, kemahiran dan juga idea sahaja, malahan boleh diperpanjangkan dengan pertukaran kebudayaan begitu rasanya. Cultural exchange boleh walaupun kita dalam rumpun yang sama, tapi mungkin ada sedikit perbezaan perbudayaan di antara Indonesia dan juga Malaysia, yang mana boleh kita tonjolkan dalam bentuk persembahan kebudayaan di antara kedua belah pihak. Mana pada masa yang akan datang mungkin kita dibuat persediaan seumpama itulah, yang mana dalam rancangannya kita menyiapkan acara pertunjukan persembahan kebudayaan kedua-dua belah pihak, maka acara tersebut akan lebih menarik lagi lah pada masa-masa yang akan datang. Jadi sebab itulah saya katakan tadi, kita tidak berhenti di sini dan kita akan teruskan hubungan, dan mungkin bagi pihak
IKBN Chembong juga akan bersama-sama dapat melakukan kunjungan hormat ke Politeknik TDC Bandung, dan acara-acara ke arah itu akan kita rangka bersama-sama. Jadi sebab itulah saya harapkan di mana yang saya sedia maklum, apa yang telah didapati pada objektif pada kali ini daripada pihak TDC Bandung, saya harap walaupun tidak sepenuhnya tapi dapat mencapai hampir keseluruhan hasrat rombongan tersebutlah. Itulah hasrat saya, di mana pada sebelah pagi sehingga petang tadi pelajar-pelajar, mahasiswa-mahasiswi daripada Politeknik TDC Bandung dapat sama-sama mencuba merasakan suasana latihan praktikal ataupun amali yang dilaksanakan di bengkel-bengkel, di workshop-workshop di IKBN Chembong. Saya rasa mungkin latihan yang sama juga tidak jauh bezanya dengan latihan amali ataupun praktikal, latihan praktikal di Politeknik TDC Bandung juga. Dan juga pada masa yang akan datang juga, kalau kita rencanakan jadual yang lebih teratur, mungkin jangka masa yang lebih sedikit panjang, kerana kita memang kesuntukan masa yang sangat singkat, dan kita boleh rancang untuk jangka masa yang lebih sesuai, mungkin seminggu ataupun 2 minggu ataupun tempoh-tempoh tertentu yang lebih sesuai dari segi pertukaran programnya. Kalau program itu disusun dengan teratur, mendapat kelulusan pihak pengurusan tertinggi kedua belah pihak. Kalau di Kementerian Pendidikan di IKBN Chembong ini memerlukan kelulusan pihak di Kementerian Belia dan Sukan Malaysia di Putrajaya, begitu juga mungkin di pihak TDC-nya ada lembaga atau yayasan yang menaungi institusi tersebut. Jadi insyaAllah dengan perkara tersebut, kerana kita sedia maklum setiap perbelanjaan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan atau pihak syarikat dan sebagainya, ia memerlukan pulangan output tertentu yang memberi keuntungan faedah kedua belah pihak. Jadi saya harapkan perkara ini dapat disampaikan dengan baik kepada pihak pengurusan di Politeknik Bandung secara khususnya, dan juga kepada pihak kedutaan Indonesia secara amnya. Begitu juga pada pihak IKBN Chembong, kita akan maklumkan pencapaian program bersama-sama ini kepada Kementerian Pendidikan dan Sukan dalam bentuk laporan program, dan untuk memudahkan kertas cadangan kita buat untuk program bersama yang akan datang. Jadi saya rasa untuk pada malam ini, selepas ini kita ada sesi untuk memberi peluang lebih rapat di antara pihak mahasiswa-mahasiswi Politeknik TDC Bandung bersama-sama dengan pelajar mahasiswa daripada IKBN Chembong untuk bertukar-tukar pandangan berkaitan dengan situasi ataupun suasana pembelajaran masing-masing. Soalan boleh diajukan oleh kedua belah pihak, dan pada pihak pegawai-pegawai dosen boleh membantu jika perlu untuk memberi pandangan yang lebih jelas supaya kedua belah pihak dapat maklumat yang jelas berkaitan dengan aktiviti program yang dilaksanakan ataupun yang dijalankan oleh kedua belah pihak. Saya lagi bagi pihak IKBN Chembong ingin merakamkan ucapan terima kasih sekali lagi dan memohon kemaafan jika terdapat sebarang kekurangan semasa sambutan pihak IKBN Chembong terhadap rombongan para dosen dan juga mahasiswa-mahasiswi daripada Politeknik Bandung. Dan insyaAllah perkara-perkara tersebut dapat kita pertingkatkan di masa yang akan datang. Dan sekali lagi saya sudahilah saya punya taklimat ataupun kata-kata aluan pada malam ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim atas ucapan haluan sebentar tadi. Untuk melanjutkan acara, dengan ini diundang Wakil Ketua Delegasi Politeknik TEDC Bandung Indonesia yang berusaha Bapak Soeharto untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan.
yang terhormat Encik Yusuf bin Ibrahim, yang terhormat Encik Abdul Hamid bin Haji Muhammad Yasin, yang terhormat Encik Nurul Huda bin Abdul Rahman, dan tidak lupa juga kepada Encik Zulkifli bin Abdul Rahim. Kemudian juga kepada encik puan-puan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya. Kemudian yang kami cintai, para pelajar Politeknik TEDC Bandung dan pelajar dari IKBN Cembong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada malam hari ini kita bisa berkumpul untuk yang kedua kalinya dalam keadaan sehat dan sehat walafiat, tentunya berkat rahmat dan hidayahnya. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, kepada keluarganya, sahabatnya, umatnya yang insya Allah termasuk kita di dalamnya. Amin. Tidak terasa kita sudah berada di penghujung hari pertemuan kita yang lalu. Tentunya banyak kesan-kesan yang kami dapatkan atas penerimaan dan keramahan dari seluruh staf IKBN Cembong. Banyak hal-hal yang dapat kita pelajari di IKBN Cembong dan akan menjadi pengalaman yang sangat berharga bagi mahasiswa dari Politeknik TEDC Bandung. Seperti yang dikatakan oleh Encik Yusuf bin Ibrahim, bahwa kita berharap untuk kedepannya kita akan lebih mempererat tali silaturahim melalui alat kerjasama untuk mencerdaskan anak bangsa di dua belah pihak negara. Kemudian juga kita berharap apa yang menjadi tujuan mulia kita untuk mencerdaskan anak bangsa tersebut dapat terlaksana. Hal ini tentunya kita niatkan dengan hal yang baik, dengan nawaitu yang baik. Mudah-mudahan Allah mengabuli apa yang sudah kita cita-citakan. Saya berikan waktu lebih jauh kepada Pak Rudi, silakan untuk memberikan kata-kata. Ya, baiklah Bapak Ibu sekalian, dan puan-puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Kalau mungkin saya bicara, saya ke Cembung ini hari ini ke-4 kali. Jadi dengan Cik Yusuf seperti bersaudara lah, kami sering ngobrol kayak begini. Ya. Nah, berkaitan dengan itu, pada tanggal 12 Februari 2014, teman-teman sekalian, adik-adik kami dari IKBN atau the National Youth Training Skill Institute of Cembong, saya di gedung Menara KBS Putrajaya kemarin kurang lebih jam 2 PM meminta dan memohon langsung saya kiranya kerjasama negara Indonesia dan Malaysia dalam segi pendidikan dengan job training, on the job training, kiranya dapat dikabulkan dan disetujui secara singkat. Bapak Deputi Direktur Jenderal Kementerian Wilayah Sukan Negara Encik Jainuddin memberikan restu dan disetujui. Saya atas nama Direktur Politeknik TEDC mengucapkan terima kasih kepada Menteri di Kementerian Wilayah Sukan dan Negara
yang disaksikan oleh Pak Yusuf sebagai pengarah IKBN Cembung, dan mungkin Anda nanti ataupun siapapun juga nanti pos komando untuk on the job training di IKBN Cembung untuk program pendidikan mekanik otomotif dan mekanik general alat berat. Tadi pagi saya berbincang berdua dengan Bapak Pengarah. Mungkin yang akan kami berangkatkan 20 orang, 10 otomotif, 10 alat berat, dengan ketentuan mereka memiliki kecakapan etika, bahasa Inggris minimal 30% lah. Dan kami akan seleksi itu semua karena antara negara, jadi tidak main-main. Saya sampaikan kepada adik-adik kami dari Politeknik TDC Bandung, hargai perjuangan kami, bawa nama bendera, bawa alma mater, dan jangan lupakan juga oleh Anda para dosen yang tadi mendidik Anda di kampus ini dengan teman-teman Anda dari pelajar-pelajar IKBN Cembung, Malaysia. Tadi malam Direktur Politeknik TDC 4 kali mengadakan SMS, dan terakhir dia mengucapkan alhamdulillah. Terima kasih Pak atas perjuangannya. Dan untuk itulah kami nanti akan menerima informasi langsung dari Pak Yusuf. Kami akan datang ke kementerian untuk mengadakan MOU yang akan mendampingi Direktur Politeknik TDC Bandung, sebagaimana yang dikatakan oleh Deputi Direktur Jenderal Rudi. Pak Rudi nanti akan hadir dengan Direktur kembali. Saya sampaikan kepada Anda, belajar baik dan ambil positifnya selama Anda berada 1 hari penuh dari kampus ini. Mana yang baik itu pegang, lebih tingkatkan kembali, dan Anda juga tetap aja mungkin bersilaturahim secara SMS atau sebagaimana. Yang mungkin di antara Anda semua juga mungkin ada yang terpilih nanti masuk ke sini karena jumlah alat berat kita akan seleksi dari semester 4, ya, semester genap lah. Itu aja mungkin kepada adik-adik kami dari Politeknik TDC Bandung. Yang mulia pengarah IKBN Cik Yusuf bin Ibrahim, tidak ada kata lain di atas terima kasih Bapak. Sebagaimana kami beberapa kali datang ke sini, Bapak menjemput kami ke airport. Itu kadang-kadang dalam hati saya, Direktur langsung menjemput kami, Pak Johari beberapa minggu belakang menjemput kami. Sampai kami di sini kami ceritakan semuanya kepada unsur pimpinan di Politeknik, kebaikan daripada keluarga besar IKBN Cembung. Oleh karena kebaikan IKBN inilah kami mempunyai salah satu keputusan bahwa IKBN yang ada di Malaysia itulah partner dengan Politeknik TDC Bandung untuk mengembangkan ilmu pendidikan di bidang teknologi. Kemudian, mengapa tidak di Thailand? Mengapa tidak di Singapura? Mungkin ada pertanyaan kepada diri kita semua. Bagi saya, Malaysia adalah negara serumpun dan adalah saudara-saudara saya sendiri. Apa salahnya bersatu di antara yang bersaudara? Mudah-mudahan ini didengar oleh pimpinan kita, Presiden Republik Indonesia melalui internet, dan didengar juga yang mulia Raja-Raja Malaysia dan seluruh melihatnya bahwa Indonesia dan Malaysia menjalin hubungan yang lebih erat lagi dalam kependidikan. Yang terhormat Bapak Ibu sekalian, Pak Cik dan Puan, bila ada kesalahan
kebangsaan kami, terutama pelajar-pelajar kami dari Politeknik TDC Bandung. Saya hanya melipat tangan dengan 10 jari-jari memohon maaf sebesar-besarnya apabila ada kesalahan yang tidak disengaja oleh pelajar kami, termasuk kami pun juga yang banyak kekurangan hadir di kampus yang kita cintai di Cembung, Malaysia ini. Akhir kata kami ucapkan terima kasih dan esok hari kami akan kembali ke Indonesia. Doakan kami di perjalanan dan percayalah, terutama Cik dan Puan dan adik-adik kami, kita akan jumpa kembali entah 2 minggu ke depan, sebulan ke depan akan melaksanakan MOU dengan pimpinan kita di Cembung ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merangkamkan ucapan terima kasih kepada Ibu Usaha Bapak Soeharto dan Bapak Rudi atas ucapan sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian sijil pernyataan atau sertifikat partisipasi program studi teknik otomotif dan teknik mesin dan cenderahati kepada perwakilan mahasiswa-mahasiswi Politeknik TDC Bandung. Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih dijemput yang berusaha Encik Yusuf bin Ibrahim diiringi oleh yang berusaha Encik Abdul Hamid bin Haji Muhammad Yassin untuk sesi penyampaian sijil dan cenderahati. Dipersilakan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Wakil Ketua Delegasi Politeknik TDC Bandung Indonesia yang berusaha Bapak Soeharto untuk menerima sijil penyertaan dan cenderahati dari yang berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim. Dipersilakan. Oke, 3, 2. Seterusnya dipersilakan wakil daripada pihak Politeknik TDC Bandung untuk menyampaikan cenderahati kepada yang berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim. Ya. Seterusnya dijemput wakil mahasiswa daripada Politeknik TDC Bandung untuk menyampaikan cenderahati kepada wakil pelajar IKBN Cembung. Dipersilakan. Trik. Ayo, siapa wakilnya? Trik. Trik. Trik, trik. Maju. Yuk.
Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim dan wakil daripada pihak Politeknik TDC Bandung atas penyerahan sijil dan pertukaran cenderamata sebentar tadi. Kini tibalah acara kemuncak kita pada malam ini, iaitu sesi dialog antara pelajar IKPN Chembong bersama mahasiswa-mahasiswi Politeknik TDC Bandung, Indonesia, yang akan diacarakan oleh Yang Berusaha Encik Yazid bin Aziz daripada Jabatan Pengajian Lanjutan Umum. Majlis dengan ini mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam satu rumpun. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudari pengurusi majlis yang berbahagia Encik Yusuf bin Ibrahim, pengarah Institut Kemahiran Belia Negara Chembong, Encik Hamid bin Muhammad Yassin, Ketua Cawangan Pengurusan Pelajar, yang berbahagia Tuan Haji Nurul Huda bin Haji Abdul Rahman, Ketua Unit Bina Insan, yang berusaha Bapak Soeharto, Pembantu Direktur 3, yang berusaha Bapak Rudi M. Simurangkir, Kepala Unit Pelaksana Teknis Bahasa Inggeris selaku Kerjasama Bidang Luar Negeri Indonesia Malaysia, yang berusaha Bapak Muhammad Syani, Dosen Teknik Informatika, yang berusaha Ibu Lucy Anggriani, Dosen Bahasa Inggris, para mahasiswa-mahasiswi Politeknik TDC Bandung, Indonesia, ahli Majlis Perwakilan Pelajar IKPN Chembong, para pegawai dan kaki tangan IKPN Chembong, tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Syukur kehadiran ilahi kerana kita dapat bertemu pada malam ini, yaitu pada sesi dialog di antara pelajar-pelajar IKPN Chembong bersama mahasiswa-mahasiswi Politeknik TDC Bandung, Indonesia. Di kesempatan yang singkat ini, tidak lupa untuk saya menyampaikan ucapan selamat datang kepada semua delegasi Politeknik Bandung, Indonesia ke IKPN Chembong. Diharapkan kehadiran tuan-puan ke IKPN Chembong ini dapat mengeratkan silaturahim dan dapatlah kita bertukar-tukar fikiran serta berkongsi ilmu. Program dialog ini diadakan bagi memberi peluang kepada pelajar-pelajar kedua belah pihak, iaitu Politeknik TDC Bandung, Indonesia dan IKPN Chembong untuk berkongsi dan bertukar-tukar pendapat, pengalaman serta pengetahuan sepanjang berada di institusi masing-masing. Bagi tidak melengahkan masa, saya buka sesi dialog ini bermula untuk pelajar Politeknik TDC Bandung, Indonesia. Dipersilakan. Kita persilakan mahasiswa dan mahasiswi Politeknik Bandung, sekiranya ada soalan untuk pelajar-pelajar atau pegawai IKPN Chembong, silakan. Sila sebutkan nama dan boleh terus mengajukan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Sanusi dari Politeknik TDC Bandung, Indonesia. Dan untuk kesan dan kesannya, mungkin awalnya kita rombongan ini berkunjung ke Malaysia, memang terasa sangat panas. Tapi dengan rasa yang panas itu, sungguh kita rasa kesejukan dari kemurahan hati para staf-staf yang menjemput kita di bandara. Sungguh luar biasa sekali itu. Dan juga sampai saat kita berada di Politeknik ini pun, rasa yang panas itu kembali lagi terasa sejuk karena kita juga disambut dengan sangat luar biasa. Kita ditempatkan tempat tidur, tidak segalanya, sampai makan kita pun disediakan. Dan saya merasa juga setelah tadi saya belajar di bengkel, di tempat kita belajar, saya merasa semua bang-bang yang ada di tempat ini sudah seperti kakak kandung saya sendiri lah. Dan kepada semua staf-staf saya karena mereka dengan kemurahan hatinya, dan atas kami juga yang banyak tanya maupun datang bermanfaat untuk kami, mereka dengan sangat berhati menerima dan menjawab dengan ilmunya dan juga membagikan sedikit ilmunya lah kepada kita semua di sini. Dan itu benar-benar saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Dan saya juga mewakili atas segala mahasiswa Politeknik TDC Bandung mengucapkan mohon maaf bila ada kesalahan maupun tingkah laku kami yang kurang berkenan di hati pada abang-abang nasi maupun staf-staf yang ada di IKPN Negeri Chembong, Malaysia ini. Sekali lagi saya ucapkan mohon maaf dan terima kasih.
Dan akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mungkin kalau ada respon daripada Majlis Program Pelajar KBN Cembung, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Yusuf Mirati daripada Majlis Program Pelajar KBN Cembung. Terima kasih kepada staf daripada Politeknik Bandung dan kepada pelajar Politeknik Bandung. Kami minta maaflah jikalau ada terkasar bahasa ke, layanan kurang baik ke, tapi kami berterima kasih kerana sudi datang ke IKBN Cembung ini. Saya minta akan datang, insyaAllah, mana tahu ada rezeki kita akan berjumpa lagi pada tahun akan datang. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So saya buka lagi persoalan. Jika ada persoalan ataupun jika ada kemuskilan ataupun pertanyaan, mungkin juga ada perkongsian daripada pelajar-pelajar dan juga mahasiswa Politeknik Bandung yang ingin bertanya sistem pembelajaran, sistem pertukaran pembelajaran, bagaimana kerjasama yang boleh kita bincangkan bersama, ataupun mungkin bagaimana sesi pembelajaran di IKBN Cembung ini dijalankan, boleh bertanya dengan pihak mahasiswa ataupun pelajar IKBN Cembung. Mungkin juga pihak IKBN Cembung, staf IKBN Cembung akan memberikan respon. Silakan jika ada soalan-soalan lain. Ada? Jika ada boleh teruskan. Ataupun mungkin juga pelajar-pelajar daripada IKBN Cembung ingin tanya mungkin bagaimana suasana pembelajaran di Politeknik TADC Bandung, sistem pembelajaran, suasana kehidupan di sana, perbezaan mungkin ada, boleh juga ditanyakan dalam sesi dialog ini. Silakan. Ada soalan? Silakan. Okey. Sila sebutkan nama dan boleh terus ajukan soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kartanto dari Indonesia. Saya mau nanya, yang untuk kuliah di sini kan atau kerja di sini kan selama yang setahun atau 2 tahun itu, setelah selesai praktek atau kerja di sini itu ada untuk disalurkan pekerjaan enggak, atau kita sendiri yang mencari pekerjaan gitu? Terima kasih soalan tersebut. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fazli daripada DAP 34. Saya ingin menjawab soalan saudara tadi. Di mana pertanyaan dia berkaitan dengan pekerjaan selepas habis belajar, di mana kita orang akan bekerja, begitu. Okey, di sini saya ingin beri penjelasan. Setelah sekian lama kita orang belajar di sini selama setahun setengah, 2 tahun setengah atau 3 tahun, kita orang setiap tahun sebelum keluar daripada IKBN dan setiap pengurusan syarikat akan datang ke IKBN, iaitu open interview. Setiap syarikat akan datang di sini dan beri taklimat kepada pelajar kami di sini. Juga pelajar-pelajar akan di-interview secara langsung. Kemudian di situ kita akan meninggalkan nombor telefon dan segalanya, maklumat tentang diri kita. Apabila syarikat itu memerlukan kita, dia akan menelefon atau mengemailkan kepada kita. Kemudian kita akan langsung ke pusat servis
di mana seperti Proton, Toyota, Honda, Nissan dan sebagainya lah. Sudah tengok mungkin begitu juga dengan pusat seni Mina. Ada syarikat-syarikat yang akan datang di TV. Okey, itu saja. Terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih kepada yang bertanya. Terima kasih juga kepada Saudara Fazli untuk pengetahuan para dosen dan pegawai daripada Politeknik TEDC Bandung dan juga mahasiswa TEDC Bandung. Yang disebutkan oleh Saudara Fazli, DAM 04 adalah diploma otomotif. Beliau di dalam jurusan diploma otomotif. So ingin saya sambung sikit, ingin saya respon sikit tentang penjelasan daripada Saudara Fazli. Untuk makluman para mahasiswa dan juga para dosen, di IKBN Jembung kita ada satu program yang kita panggil sebagai Gerbang Kerjaya. Gerbang Kerjaya ni kita adakan di mana pada suatu hari akan dijemput semua para majikan akan datang membuat temuduga terbuka dan akan menginterview semua pekerja-pekerja ataupun pelajar-pelajar ini untuk diambil bekerja. Dan ada juga pelajar-pelajar yang diambil terus semasa pelajar-pelajar menjalani latihan praktikal dan terus bekerja. Dan biasanya setiap sesi pihak institut akan menjalankan 2 kali program Gerbang Kerjaya sebelum pelajar-pelajar menamatkan pelajaran bagi memudahkan pelajar-pelajar mendapat pekerjaan. So pihak IKBN menjalankan program tersebut untuk memudahkan pelajar-pelajar untuk terus bekerja selepas tamat latihan. Ya. Okey, saya buka untuk soalan seterusnya. Jika ada soalan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Sanusi dari Politeknik TEDC Bandung dan hanya ingin menanyakan bagaimana pola pembelajaran di sini. Karena kalau kita di sana di Indonesia kita belajar per time, jadi waktunya itu sudah ditentukan oleh jadwal. Misalnya hari Senin kita masuk hanya jam 12 sampai siang ataupun bagaimana. Dan kalau di sini kan saya lihat ada asrama ataupun gimana lah cara pembelajarannya. Karena kita di sana kebanyakan teori dan praktek mungkin di akhir semester. Dan untuk di sini seperti apa gitu pola pembelajarannya. Jadi kita bisa menyesuaikan misalnya bisa berada di sini. Oke, terima kasih. Terima kasih saudara yang bertanya. Silakan ingin respon soalan tersebut tentang sistem pembelajaran, waktu pembelajaran yang dijalankan di IKBN Jembung. Silakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk pertanyaan saudara mengenai sesi pembelajaran. Okey, untuk makluman hadirin sekalian, di IKBN Jembung membuka kursus sebagai kursus di mana setiap kursus mengambil masa selama 1 tahun 3 bulan, 1 tahun 6 bulan dan 2 tahun setengah. Okey, mengikut level-level yang berikutlah. Kalau level 1 dan level 2 mengambil masa selama 1 tahun 3 bulan, level 3 1 tahun 3 bulan, level 4 1 tahun 3 bulan dan level 5 2 tahun 6 bulan. Okey. Untuk pengetahuan hari ini juga, kami di sini belajar full time. Full time bermaksud setiap kami just boleh start daripada waktu pagi sampai petang. Just kami berada dalam sekitar IKBN. Maksudnya di sini kami tidak dibenarkan. Kami ditetapkan untuk berada di sini selama seminggu dan keluar mengikut tarikh-tarikh yang ditetapkan oleh pihak pengurusan. So kami di sini masa pembelajaran kami telah diatur dan tidak melibatkan masa-masa lain lah. Maksudnya di sini kalau ada cuti perayaan dan sebagainya, kami digunakan cuti. Bukan stay di sini selama-lamanya lah. Apa ya? Ya, silakan Bapak. Ya, saya menambahkan dari anak-anak kami, dari saudara Muhammad Sanusi.
memang apa yang dikatakannya benar. Kalau Pak Johari tadi pagi bicara pada saya, Pak Rudi selalu merendah. Saya mengatakan A, katakanlah A, B, katakanlah B. Memang sarana prasarana di kami kurang sekali. Justru karena kekurangan itulah saya datang ke Cembung ini. Perjuangan di Cembung bukan segampang kita memotong kue lalu dimakan, tidak, berat sekali, tidak gampang. Kemarin saya berbicara dengan Direktur Jenderal disaksikan oleh Pak Yusuf. IKBN Cembung adalah milik Kerajaan Malaysia dan para pelajar pun menerima tunjangan uang money sekian ratus ringgit mungkin per bulan dan sebagainya. Kami katakan kami swasta dan saya katakan tidak mungkin Politeknik TDC akan kerjasama dengan Cembung karena kami swasta dan Cembung adalah pemerintah yang dibiayai atau diarahkan oleh Kerajaan Malaysia. Tapi apa yang saya katakan kemarin di depan Pak Jiksa di sana di Kementerian, tidak ada yang tidak mungkin. Saya berbicara A, kami tidak punya apa-apa. Direktur Jenderal sebagai orang tua yang melihat menerawang ke depan, kasihan melihat kami. Direktur Jenderal mengatakan, jalankan dan kami setujui. Justru itulah di Muhammad Sanusi, Anda nanti bisa praktek di sini. Jangan pesimis dan jangan kecil hati. Apa yang ada di TDC, terimalah itu adanya. Walaupun hanya mungkin satu biji skrup atau screwdriver atau scissor dan sebagainya, hanya itu. Tetapi manfaatkanlah barang yang sekecil itu di sana. Dan Anda akan menjadi yang terbaik apabila nanti dapat praktek di IKBN Cembung itu. Jaga kebaikan terus. Jadilah orang yang pandai dan hargailah perjuangan orang tua dan guru-gurumu. Sekian. Terima kasih Bapak. Saya teruskan sesi dialog ini. Jika ada persoalan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ridwan bin Nazam, Wakil Majlis Pertubuhan Pelajar, ingin menanyakan soalan kepada saudara mahasiswa dan mahasiswi Politeknik Bandung. Berapakah kadar bayaran dan serta tempoh pembelajaran di Politeknik Bandung? Okey, terima kasih. Terima kasih. Jika ada respon daripada mahasiswa dan mahasiswi ataupun mungkin daripada pihak TDC Bandung, silakan. Silakan Anda menjawab, menerangkan seadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu yang diberikan kepada saya selaku perwakilan dari mahasiswa TDC Bandung, Indonesia. Saya menanggapi pertanyaan dari saudara dari mahasiswa IKBN Negeri Cembung. Di sana kami satu semester itu dalam perkuliahan satu semester itu kami membayar 3.500.000 sampai 1 juta. Ada 1 juta sampai 3.500.000. Mungkin kalau di ringgit itu 1.800 per semester. Kemudian untuk tunjangan waktu pembayaran kami itu ya mungkin sebelum kita ujian seperti UAS ya, ujian akhir semester, kita sebelum ujian itu kita sudah harus melunaskan semuanya. Dan bagi siapa yang belum melunaskannya, itu mungkin ada kebijakan sampai waktu ujian belum selesai. Ya mungkin seperti itu saja. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Silakan.
menambahkan anak kami tadi. Per semester itu 3,5 juta sampai 4,5 juta per semester, dikali dengan 6 semester. Kalau 18 juta rupiah atau 20 juta rupiah dikurskan dengan ringgit Malaysia 3.600. Memang kalau ekonomi di Indonesia ini sekarang itu sangat tinggi, nggak mampu. Mengapa katakan tidak mampu? Maaf kata, karena pekerjaan orang tua tersebut ada yang mendengar, ada yang di bawah mendengar. Kadang-kadang ada kata si mahasiswa itu jujur membayar, ya itu orang tua sangat senang. Tapi mungkin ada juga yang tidak jujur, disuruh membayar, uang kuliah tidak dibayarkan, air mata orang tua keluar. Di sana, karena kami swasta, dan kami dengar juga Cik Johari nanti mungkin dengan Cik Yusuf akan datang di sana melihat langsung. Oh, benar apa yang dikatakan Rudy MS ini. Bahwa Politeknik IDC, inilah keadaannya. Jadi sangat mahal ini kami. Sangat mahal sekali. Kedua kampus kami kecil. Dan tidak ada subsidi dari pemerintah Republik Indonesia. Tidak ada disubsidi. Maupun kepala daerah tidak ada. Jadi membangun sendiri yayasan atau foundation sendiri apa adanya dibangun. Sekarang masih dalam taraf pembangunan kembali, istilahnya sedikit demi sedikit lah. Suatu saat juga kampus kami akan mungkin akan terlihat sangat baik sekali. Jadi itulah yang dapat kami sampaikan, sangat mahal sekali. Terima kasih Bapak. Kemudian sedikit lagi Pak, ada 2 program di kami, diploma 3 dengan diploma 4. Diploma 3 itu mereka belajar 3 tahun, kemudian diploma 4 belajar sampai 4 tahun atau setara dengan S1 atau bachelor, setara dengan bachelor. Diploma 3 adalah setara dengan, katakanlah di sini junior daripada bachelor. Dan seperti mereka ini adalah program D3, sama dengan adik-adik kami dari ITBN Jepung. Mungkin itu aja, terima kasih. Terima kasih di atas penerangan itu tadi. Dan kalau kita lihat perbezaan, mungkin ada nampak sedikit perbezaan pelajar-pelajar ITBN Jembung dan juga pelajar-pelajar atau mahasiswa dan mahasiswi dari Politeknik TDC Bandung. So saya rasa walaupun mahasiswa dan mahasiswi ini datang dengan mungkin Bapak kata serba kekurangan, serba tak ada, saya rasa itu mungkin pembangkit untuk semangat untuk adik-adik belajar lebih jauh, untuk mendapatkan usaha lebih tinggi bagi membantu keluarga, bagi membantu pembangunan negara. Walaupun serba tidak keberadaan, tetapi mungkin itu salah satu semangat untuk terus berjuang mendapatkan ilmu bagi lebih berjaya pada masa akan datang. Silakan. Saya ada sedikit penerangan berkaitan dengan bayaran pengajian atau pelatihan. Untuk makluman adik-adik daripada Politeknik TDC Bandung dan para dosen di Malaysia, untuk makluman latihan ataupun pengajian di peringkat diploma dan ke atas, diploma, bachelor degree dan sebagainya, sebenarnya untuk pengetahuan hanya Kementerian Belia dan Sukan Malaysia sahaja yang menaja ataupun membiayai pengajian. Lain-lain universiti ataupun sama ada awam ataupun swasta, semua telah berbayar. Mana juga adik-adik yang nyatakan daripada TDC Bandung tadilah, cuma IKBN. Kalau dilihat untuk kerajaan, kalau tidak dibayar oleh keluarga, mereka terpaksa membuat pinjaman. Ada pinjaman bersorangan, pinjaman tabung latihan ataupun pembangunan dan sebagainya. Cuma yang tinggal, dan kita harapkan pihak kerajaan Malaysia masih mampu untuk mengekalkan latihan percuma kepada IKBN. Itu makluman, kerana suasana pengajian sekarang telah berbeza dengan dulu. Untuk makluman, saya telah pun selalu maklumkan kepada adik-adik mahasiswa IKBN Jembung bahawa hendaklah menghargai pengorbanan yang diberikan oleh pihak pusat, kerana tiada lagi istilah pendidikan percuma sekarang ni.
Dan mereka sebenarnya bukan percuma dibayar oleh kerajaan kepada untuk makluman sekurang-kurangnya seorang pelajar untuk satu semester sahaja tidak kurang daripada 8 ke 10 ribu ringgit tanggungan yang dibayar oleh Kementerian Belia dan Sukan. Kalau 6 semester mencecah sehingga 50-60 ribu, bukan murah, ringgit Malaysia. Jadi sebab itulah kita harapkan seperti mana yang kita maklumkan tadi, seperti juga adik-adik EDC dan juga mahasiswa IKBN sama-sama menghargai, kerana bagi saya melalui pendidikan sajalah kita dapat keluar daripada kesukaran kehidupan kita, membawa membina diri untuk menjadi insan ataupun manusia berguna kepada keluarga kita, kepada masyarakat kita, malah akan dibanggai oleh negara kita sendiri. Jadi saya harapkan gunalah peluang yang ada ini dengan sebaik mungkin. Jadi sekian, terima kasih. Terima kasih Yusuf di atas respon itu tadi. Kita teruskan sesi dialog ini. Sekiranya ada soalan-soalan lagi yang ingin ditanyakan bagi pihak mahasiswa-mahasiswi TDC Bandung dan juga mahasiswa perwakilan pelajar dan pelajar-pelajar IKBN Jembung, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu yang diberikan lagi kepada saya. Saya perwakilan dari Politeknik TDC Bandung, Indonesia. Mungkin saya menambahkan pertanyaan teman saya tadi. Sebagaimana yang dipertanyakan tadi, di IKBN ini, Cembung ini, sistem belajarnya itu seperti apa? Apakah seperti kami di Politeknik TDC Bandung, Indonesia? Kami di sana sistem belajarnya itu 70% materi belajar di kelas dan sisanya 30% kami praktek di bengkel-bengkel kami. Mungkin dari IKBN sendiri itu proses belajarnya bagaimana? Apakah 70% praktek seperti yang kita lihat di sini, dan yang seperti kita lihat itu belajar di kelasnya itu kurang, lebih banyak di praktek gitu. Kemudian ini kan masih proses pengurusan biar kita bisa kerjasama nanti ya Pak ya, untuk praktek, untuk alat berat dan otomotif. Apakah itu nanti setelah kami praktek di sini dan keterima, apakah itu kami harus membayar seperti kami membayar di sana atau gimana Pak? Ya saya kira itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti disambung oleh Encik Yusuf. Siapapun terpilih nanti yang kami tes, Anda makan, Anda tidur di bawah pertanggungjawaban Kerajaan Malaysia. Jadi yang penting Anda belajar dengan baik, sungguh-sungguh menghormati. Akibat nilai sintetik rusak susu sebelanga. Jika Anda membuat kesalahan sedikit, kami tidak segan-segan sudah mengadakan usir Pak dari Malaysia ke Indonesia. Tambah lagi dengan Pak Yusuf. Untuk penjelasan berkaitan dengan latihan tadi, mungkin selepas ini mahasiswa saya akan menjawab berkaitan dengan peratus teori dan juga amal praktiknya tadi. Tapi saya menyambung apa yang disampaikan oleh Bapak Rudi. Seperti mana yang dimaklumkan, sebab itu kita memerlukan satu perjanjian secara rasmi, dan insyaAllah pihak TDC Bandung bersama mungkin Bapak Rudi dan direkturnya akan ke Kementerian Belia dan Sukan bagi menjalinkan kerjasama. Bila sudah ada kerjasama MOU secara rasmi, official agreement, di mana secara rasmi, maka peruntukan akan diturunkan oleh pihak kementerian ke IKBN
bagi menanggung sepanjang latihan industri ataupun on the job training selama 3 bulan tadi, yang mana seperti mana saya maklum, jika saya tidak mendapat urusan dari pihak kementerian, saya tidak dapat untuk membiayai perbelanjaan tersebut. Tetapi kalau telah mendapat urusan daripada pihak kementerian, mereka akan turunkan peruntukan dan bajet yang akan kita buat. Kita seperti mana saya bincang di awal tadi lah, kita mencadangkan mungkin peringkat awal 20 orang pelajar untuk latihan on the job training, dan bagi 20 orang pelajar kita buat pengiraan calculation berapa keperluannya. Sudah pasti di masa-masa akan datang, seperti mana yang kata Bapak Rudi, kalau memberi kerjasama yang baik, menunjukkan kualiti latihan yang baik bersama-sama dengan pelajar, mungkin kita pelajar-pelajar kita juga akan berpeluang untuk ditukarkan program student exchange, pertukaran pelajar boleh terjadi. Jadi sebab itulah kita jangan saya harapkan kedua belah pihak, sama ada pelajar mahasiswa-mahasiswi dari TDC Bandung ataupun IKBN Cembung, dapat menunjukkan satu contoh terbaik, model terbaik untuk pengurusan tertinggi kita. Jadi kalau kita tunjuk contoh yang baik, jalan yang kita rintis, peluang untuk berkembang sangat tinggi. Jadi saya harapkan kerana setiap seperti mana yang diharapkan oleh pihak pengurusan sama ada di TDC Bandung maupun di IKBN Cembung, mau mengelahirkan, kalau di sini dipanggil belia youth, yang bukan hanya mahir dari segi latihan teknikal sahaja, malahan menjadi belia yang bertanggungjawab, berdisiplin, sesuai untuk keperluan guna tenaga mahir di pihak-pihak swasta nantilah. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih Pak Yusuf. Seterusnya saya buka lagi jika ada satu persoalan untuk ditanya dalam sesi dialog ini. Kita teruskan lagi. Silakan saudara. Saya nak jawab soalan saudara tadi. Silakan. Dengan peratusan pembelajaran. Ya, silakan. Okey, di sini saya ingin menjelaskan peratusan pelajaran di IKBN Cembung, kita melebihkan kepada kemahiran, iaitu skill. Maknanya 70% adalah kemahiran dan 30% adalah teori. Juga kita di sini di IKBN Cembung ditambahkan dengan pembelajaran itu seperti subjek umum, iaitu matematik, AutoCAD untuk lukisan, projek atau seminar, lagi bahasa Inggeris, matematik dan sains kemitraan. Okey. Juga di sini adalah setiap pagi kita akan berada di kelas hingga ke petang, dan apabila petang adalah petang hingga ke malam kita ada rutin seperti bersukan, pergi ke surau, beriadah dan sebagainya. Lepas tu seminggu kita hanya berada di kelas adalah 5 hari. Sabtu dan Ahad kita dibekalkan buku outing untuk keluar, untuk beli barang dan sebagainya. Apabila kita tidak keluar outing bermalam, kita haruslah keluar outing malam, dan juga untuk outing harian pun kita ada digunakan untuk keluar membeli barang-barang keperluan seperti shampoo dan sebagainya bila dah masuk di dalam ni. Okey. Kemudian outing harian dah keluar, mesti harus pulang ke IKBN balik. Tidak dibenarkan tidur di luar dan sebagainya. Kalau nak tidur di luar, kita outing malam untuk pulang ke rumah. Contoh seperti saya kalau duduk di Selangor, pulang ke Selangor. Kalau tidak mau pulang ke Selangor, saya kena hari duduk di sini dan menemani rakan-rakan yang tak balik jauh untuk memupuk semangat kita orang yang berada di sini. Aktiviti sini kalau petang kita akan habiskan dengan masa bersukan lah. Masa bersukan seperti kita bersukan main futsal atau semua petang tadi kan. Di situ juga ada harian kita orang di sini. Okey, terima kasih. Terima kasih Pak Sri. Silakan saya buka lagi jika ada soalan. Satu dua soalan lagi yang ingin ditanyakan, ingin dikongsikan, silakan. Silakan.
wabarakatuh. Nama saya Arif Triadi, saya perwakilan dari Politeknik TNSC Bandung. Mau bertanya, bagaimana mengatasi kepenatan di asrama atau bilik di IKBN Cembong Malaysia selain aktiviti sport seperti yang tadi sore dilakukan. Selain itu apa yang dilakukan? Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, ada yang respon tuh salah tadi. Selain daripada aktiviti sukan kita lakukan, kita setiap yang sudah ada di ATBN ni, kita setiap bulan mengadakan program. 3 bulan atau 4 bulan sekali kita adakan program. Seperti yang akan datang ni, kita akan mengadakan program nasyid, iaitu persembahan. Di samping kita selepas bersukan dan sebagainya, kita malam selepas pada solat isyak kita akan training untuk pertandingan setiap jurusan, di mana otomotif, kenderaan berat, kereta, perdagangan, sebagainya dan OKM kita akan mengadakan pertandingan. Selain daripada bersukan itulah macam program di luar juga kita akan adakan. Itu mengikut pada pihak pentadbiran akan adakan segalanya. Kita sebagai pelajar yang menerima arahan, jika ada program luar, kita akan persiapkan diri dan menghadirkan diri kepada program tersebutlah. Okey, sekian, terima kasih. Terima kasih. So, saya respon sikit bagi soalan yang tadi itu. Untuk makluman para mahasiswa dan mahasiswi dan juga para dosen daripada TDC Bandung, Politeknik TDC Bandung, selain daripada aktiviti sukan yang dijalankan setiap hari, kami di bawah Kementerian Belia dan Sukan mempunyai pelbagai program yang dijalankan, terutama istimewanya di IKBN Cembong ataupun Institut Kemahiran Belia Negara di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Berbeza dengan institusi kemahiran lain, kita ada satu unit, iaitu unit Bina Insan, di mana unit Bina Insan ini merancang pelbagai program yang dijalankan untuk para pelajar bagi mengisi masa lapang. Contohnya kita ada program-program luar, kita ada program-program dalaman seperti lawatan sambil belajar, kita ada program-program bersama dengan rakan muda dan sebagainya, pelbagai program yang diatur. Selain daripada itu, bagi pelajar-pelajar diploma, mereka dianjurkan untuk menjalankan program-program sendiri, di mana mereka akan menjalankan atau membuat kertas kerja dan dihantar kepada pihak pengarah. Akan diluluskan untuk program contoh seperti sukan lika, seperti team building, khusus kepimpinan, khusus keuangan, khusus pembangunan usahawan dan sebagainya. So, tidak terhad kepada aktiviti sukan saja, so berbagai program dijalankan. So, begitu juga yang diatur oleh pihak Bina Insan. So, itulah program-program. So, mungkin pelajar-pelajar yang ada di sini tak akan bosan berada sepanjang belajar di IKBN Cembong. So, saya buka mungkin untuk ini soalan yang terakhir bagi sesi dialog pada malam ini. Jika ada soalan dari pihak mahasiswa dan mahasiswi dan juga pelajar IKBN Cembong, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ini pertanyaan terakhir, mana mungkin teman-teman kita sudah mencapai yang tadi beraktivitas hari ini. Yang saya ingin pertanyakan, tadi pagi itu kita full kuliah di bengkel IKBN Cembong, di mana saya lihat di bengkel otomotif, di mana itu saya lihat ada di bengkel itu ada penerimaan kayak pengecatan mobil ya. Di mana pengecatan mobil itu tadi saya berbincang sama mahasiswa IKBN ini, saya bertanya mobil yang dicat ini mobil dari guru-guru di institut ini apa dari warga luar, dan mereka berkata mobil itu adalah milik warga luar. Terus saya berkata apakah mobil ini pihak dari IKBN ini memasang iklan seperti itu bahwa di kampus ini menerima pengecatan atau servis mobil, apakah itu datang dengan sendiri atau mungkin gimana ya?
Ya pokoknya saya ingin mempertanyakan apakah yang mobil yang masuk dari luar ke sini ada diperbaiki atau dicek dari pihak kampus sendiri di sini memasang tarif atau seikhlas yang punya mobil seperti itu. Dan mungkin seperti yang saya mau tanyakan, apakah biaya yang dikasih sama yang pihak mobil itu dikasih sama pekerjanya, apa mungkin separuh disisipkan ke pendapatan kampus ini? Yang mungkin selebihnya seperti itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Soalan akan direspon oleh Tuan Pengarah. Silakan. Terima kasih kepada saudara yang bertanya soalan berkaitan dengan kerja-kerja spray painting mengecat kenderaan tadi ya berkaitan dengan itu. Jadi untuk makluman adik-adik khusus ataupun kerja-kerja di bengkel sama ada mengecat ataupun membaik pulih repair kereta dan sebagainya, di sini boleh dilaksanakan. Pertamanya kita ada khusus sepenuh masa yang saya kata tadi, ada modul-modul khusus di mana setiap pelajar akan menjalani latihan dengan modul-modul ditetapkan dan peralatan-peralatan dan consumable item bahan guna habis disediakan oleh pihak institut. Sebab tu yang saya maklumkan di awal tadi, kursus ini tinggi kosnya ataupun biayanya tinggi kerana bahan-bahan latihan tadi itu adalah mahal. Cat-cat dan sebagainya itu mahal, cat Turki dan sebagainya itu memang mahal. Tapi pada masa yang sama, untuk menjimatkan latihan, pihak institut menggalakkan kursus program-program latihan yang mana kereta-kereta daripada pihak luar boleh digunakan. Kita tidak mengiklankan secara langsung kepada pihak luar melalui akhbar ataupun saluran media yang lain-lain lah, memang kita tidak iklankan. Tetapi yang biasanya adalah melalui rangkaian pegawai-pegawai, dosen, tenaga pengajar dan juga pelajar-pelajar yang mana rakan-rakan ataupun sebagainya lah yang ada hubungan berkaitan yang ada maklumat untuk tujuan pembaikan ataupun mengecatan kenderaan tadi itu, dia boleh bawa dengan kebenaran. Ada kebenaran sebenarnya, dia tidak boleh bawa tanpa kebenaran. Kerana kena pastikan bahan-bahan yang digunakan tadi itu bukan bahan-bahan latihan daripada IKBN. Itu kena pastikan. Kerana bahan-bahan tadi disediakan oleh pihak customer tadi ataupun pelanggan yang datang. Kalau cat, mana customer perlu menyediakan cat lah, perlu banyak keperluan akan ditentukan oleh tenaga pengajar ataupun lecturer bersama dengan pelajar-pelajar. Begitu juga yang komponen-komponen lain kalau perlu dia kena sediakan, yang mana upahan. Di upah tu untuk makluman kita telah mengadakan satu dipanggil trust fund ataupun tabung amanah yang mana berbeza dengan hasil biasa kerajaan. Kalau masuk dalam hasil, dia tidak boleh dikeluarkan semula. Tapi kalau dalam tabung amanah trust fund, ini adalah salah satu kaedah untuk kita accountkan kewangan kita lah. Daripada tabung amanah dari itu kita boleh masukkan, digunakan untuk membuat bayaran ataupun perolehan benda-benda yang kecil-kecil lah. Jadi maknanya itu adalah sistem latihan. Kalau pada masa yang hadapan memang kita memang bercadang untuk menggalakkan latihan. Kalau biasa adik-adik biasa dengar dengan dipanggil production based education, biasa dengar kan, production based education ataupun ada yang katakan sebagai pro-E dan sebagainya teknik. Maknanya latihan yang kita buat itu bukan hanya untuk digunakan pada alatan-alatan yang latihan saja dan lepas itu dibuang, tetapi adalah lebih baik dibuat kepada real job ataupun real komponen tambahan sebenar yang memerlukan pelajar tersebut lebih berhati-hati. Kalau dia tidak buat dengan betul, mana mereka akan menanggung kerugian dan dia terpaksa dibayar balik.
Jadi sebab itulah kebanyakan latihan yang berbentuk begitu kita galakkan kepada pelajar-pelajar terutamanya semester akhir yang telah ada kemahiran tinggi. Mereka ini digunakan di bawah sediaan tenaga pengajar, pensyarah dia lah, lecturer dia. Tidak boleh sebab nanti sekarang ada tuntutan daripada customer minta pengarah IKN Cembung bayar segala kerosakan kerugian. Saya tak ada duit. Tidak kos untuk membayar. Jadi sebab itu saya kata tadi kan. Jadi dia perlu dapat kebenaran di bawah sediaan pengajar dan kita benarkan cuma kita menetapkan kos upahan saja, tidak ada kos bahan latihan tu kita tidak beli. Jadi kalau beli maknanya kita perlu buat dalam saya kata dia menggunakan kaedah tabung amanah lah. Kita perlu dapatkan jumlah costing dia sebenarnya baru kita maklumkan kepada pihak customer membekal untuk membuat. Jadi benda ni memang berlaku lah di sini, tapi bukan jadi punca utama untuk kita mendapatkan hasil, bukan. Kerana kita adalah service oriented, kita punya adalah perkhidmatan. Tetapi itu adalah sampingan untuk para pelajar dan juga pengajar mendapat sedikit imbuhan daripada kerja-kerja dia lah. Itu jawapan saya lah. Ya. Terima kasih. Pengarah. Ada soalan lagi? Tak ada. Ada soalan? Okey, saya harap ini soalan yang terakhir ya. Mudah-mudahan ini soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Permana mewakili dari Politeknik EDC Bandung. Saya ingin bertanya mengenai safety. Tadi saya banyak lihat di workshop nggak ada yang pakai helm, terus kacamata dan lain-lain. Apakah nggak ada ketakut jadi insiden itu? Itu aja, terima kasih. Assalamualaikum. Mahasiswa ni bertanya berkenaan dengan safety. Dia kata tadi dia pergi bengkel tak nampak ada yang pakai helmet, tak ada nampak yang pakai goggle dan sebagainya. So dia nak tanya penitik beratkan berkenaan safety di bengkel. Okay, ada siapa yang nak jawab? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menjawab pertanyaan wakil pelajar dari Politeknik EDC berkenaan dengan safety. Okey. Untuk pengaturan hadirin sekalian, di bengkel-bengkel ataupun di workshop-workshop, penggunaan safety amat diperhatikan sebab dia adalah salah satu daripada modul untuk keselamatan. Okey. Dan sebagaimana yang anda dapat lihat tadi, para pelajar melakukan kerja tanpa menggunakan safety. Okey. Hadirin kena faham, kita safety ditibatkan mengikut kadar kerja yang dilakukan. Okey. Untuk penggunaan safety, contohnya helmet. Okey. Helmet bertujuan untuk mengelakkan daripada kecelakaan kepala lah, ataupun safety boot untuk kecelakaan kaki. Okey. Di bengkel kita diwajibkan memakai safety boot. Kita pun tahu kalau kita kerja di workshop kita diwajibkan memakai safety boot. Okey, untuk helmet ataupun Google dia diwajibkan pakai ketika melakukan kerja-kerja berkaitan. Contohnya kalau helmet jika kita melakukan kerja di bawah beban ataupun di bawah bangunan, contohnya kita diwajibkan memakai safety helmet. Dan untuk penggunaan Google kita diwajibkan untuk memakai Google ketika melakukan kerja seperti fitting, memotong ataupun mengendirah kerja fitting. Okey, itu ketika melakukan kerja tersebut kita amat menentukan mengenai safety. Okey, saya rasa setakat itu saja tentang penerangan saya mengenai safety. Terima kasih. Terima kasih Pak Kursi. Okey. Saya rasa kita tamatkan dulu sesi dialog kita pada hari ini. Saya mengucapkan terima kasih setinggi-tinggi penghargaan bagi pihak IKBN Cembung kepada mahasiswa, mahasiswi
para dosen, para pegawai daripada Politeknik TEDC Bandung kerana sudi datang ke AKBN Cembung. Bagi saya, kata silap saya, ini kali yang kedua saya mengendalikan sesi dialog ini. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada pihak MPP dan juga pelajar-pelajar Diploma Kemahiran Malaysia di atas kerjasama membantu dalam menjayakan program kerjasama di antara TEDC Bandung dan juga AKBN Cembung. Sekian saja sesi dialog di antara Politeknik TEDC Bandung Indonesia bersama pelajar-pelajar AKBN Cembung. Diharapkan sesi dialog ini dapat memberikan manfaat kepada kita semua, lebih-lebih lagi kepada pelajar kedua buah institusi. Bagi pihak majlis, saya mohon ampun dan maaf sekiranya atau andainya terdapat sebarang kesilapan sepanjang saya menjalankan ataupun mengendalikan dialog pada malam ini. InsyaAllah kalau panjang umur kita jumpa lagi, dan simpanlah segala kenangan manis ketika berada di AKBN Cembung. Mudah-mudahan InsyaAllah kalau panjang umur hadir lagi kemari, mungkin Pak kata pengarah tadi, dalam jangka masa yang lebih panjang, mungkin lebih banyak lagi yang dapat kita kongsikan. Saya tutup majlis ini dengan serangkap pantun. Masak kari si udang galah, mari dicecah dengan roti. Kalau ada silap dan salah, janganlah disimpan di dalam hati. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dan selamat malam. Saya jemput tuan-tuan, puan-puan, para dosen dan juga para mahasiswa dan mahasiswi ke jamuan malam. Persilakan.